Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua. Saya Syahril Effendi Ibrahim, pustakawan penolong pengurus daripada Perpustakaan Digital Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi Open University Malaysia. Okey, seperti kita ketahui, bengkel pengenalan kepada APA Citation Style ni dijalankan bagi memperkenalkan tuan-tuan sebagai pelajar UUM tentang maksud ataupun konsep APA Citation Style ni, dan yang penting bagaimana untuk menggunakannya di dalam tugasan ataupun project paper kita. Okey, bengkel ni dijangka dijalankan selama 1 jam hingga 1 jam setengah dan sedang dirakam dan akan diletakkan di bahagian announcement di mic OUM dalam masa 2 hari, di mana dalam announcement tu dia akan dia bagi tahu link dia lah supaya kita boleh rujuk, okay, dalam masa 2 hari. Okay, untuk sesi ni kalau tuan-tuan ada sebarang pertanyaan boleh interrupt saya ataupun boleh bertanya melalui chatting. Okay, okay. So, saya teruskan dengan berkongsi slide saya. Okay, boleh nampak ya slide? Okey. Boleh. Okey, terima kasih. Boleh. Okay, pengenalan kepada APA Citation Style ni dalam hebahan kita letakkan kepada pelajar undergraduate sebab undergraduate ni kita buat assignment kebanyakan reference list dia tu tak banyak sangatlah, tak sampai 50. Okey, paling banyak pun mungkin 30 kan kalau project paper, atau assignment mungkin 10, 15. Okay, jadi tak banyak. Sebab di bahagian belakang nanti kita akan tengok menggunakan words. Okay, kita nak guna words macam mana kita nak letak APA citation ni. Jadi kepada pelajar master contohnya, kalau boleh juga teruskan join sebab ini adalah asas kepada tuan-tuan kalau nak gunakan reference management software nanti. Okay, selalunya postgraduate akan guna reference management software seperti Mendeley, Zotero, EndNote. Okay, jadi kalau tuan-tuan ada asas kepada APA Citation Style ni, lebih mudah nanti bila tuan-tuan belajar mengenai reference management system, okay, ataupun software. Okay, objektif dia seperti saya maklumkan tadi, untuk memahamilah konsep cara nak buat citation atau dalam bahasa Melayu petikan dan juga rujukan. Okay, mesti ada dua-dua. Kalau kita ada petikan, mesti ada rujukan. Okay, citation mesti ada reference. Dan bagaimana untuk kita mempraktikkannya menggunakan Microsoft Word lah. Okay, kandungan bengkel ni memahami citation dan reference, gaya APA, sebab citation dengan reference ni ada pelbagai gaya, pelbagai style. Tapi di OUM kita gunakan APA style, okay, American Psychological Association style. Okay, dan bagaimana kita nak apply kan, gunakan gaya APA ni di dalam kita punya words lah, dalam penyediaan tugasan ataupun project paper kita. Okay, dan juga di akhir nanti saya akan buka Q&A lah. Dan tengah-tengah ni pun kalau tuan-tuan ada sebarang pertanyaan boleh tanya ya. Okay, kita mulakan. Apa, kenapa kita perlu ada petikan dan rujukan ni, citation dengan reference ni? Okay, tujuan yang pertama dia sebagai integriti akademik. Okay, sebab kita buat tugasan ataupun project paper kita ni dia academic paper, penulisan akademik. Jadi berbeza dengan karangan ataupun penulisan yang lain. Okay, penulisan akademik dia memerlukan bukti. Okay, bukti atau support. Okay, jadi bila kita gunakan citation dan reference ni, ia membuktikan kita ada support, ada sumber yang sah dalam penulisan kita. Okay, yang kedua ni memberi kredit kepada idea orang lain. Okay, kalau kita baca buku A, kita dapat idea daripada buku A, kita kena bagi kredit kepada penulis tu supaya mereka diberi pengiktirafan lah, acknowledge idea orang tu. Okay, lebih-lebih lagi kalau kita guna ayat dia. Okay, mesti ketiga untuk membezakan idea penulis dengan idea yang dirujuk. Maksudnya di sini kalau saya jawab soalan assignment, saya tulis sendiri idea saya. Lepas tu ada satu bahagian, saya baca buku lain,
Okay, saya tulis idea tu ataupun ayat tu, kita mesti letak reference. Okay, untuk membezakan ayat yang pertama tu idea kita, idea penulis, ayat yang kedua tu mungkin kita baca daripada orang lain, kita dapat daripada orang lain. Jadi kita kena letak citation. Okay, yang keempat, memberi ruang kepada pembaca. Okay, mungkin dalam kes kita ni, lecturer kita, pemeriksa kita mengenal pasti dan mendapatkan sumber yang dirujuk. Okay, lecturer kata, kita tulis kat situ nama Philip Kotler contohnya. Jadi dekat belakang, dekat reference tu, kita bagi tahu nama buku, tajuk buku, tahun berapa, penerbit siapa. Jadi lecturer kita boleh rujuk, boleh cari buku tersebut untuk memahami lagi, untuk tahu lagi mendalam tentang apa yang kita baca tu, kita rujuk tu. Okay, memberi ruang kepada pembaca untuk mengenal pastilah apa yang penulis tu rujuk. Dan akhir sekali, sudah tentu untuk mengelakkan plagiarisme lah. Okay. Okay, petikan. Okay, saya cakap tadi petikan dan rujukan ni dia tak boleh dipisahkan. Kalau ada citation, mesti ada reference. Okay. Okay, saya nak tunjuk secara general dulu apa itu petikan. Okay. Dalam bahasa Inggeris kadang-kadang dipanggil in-text citation ataupun citation saja. Okay. Petikan ni, in-text citation ni digunakan dalam penulisan akademik. Okay, kalau tabloid, kita baca surat khabar, selalu kita tak jumpalah citation ni. Okay, dalam akademik writing saja kita nampak citation ni. Okay, untuk memberitahu pembaca tentang rujukan asal penyata yang ditulis. Okay, dari mana kita baca, idea siapa, okay, kita tulis kat situ. Dan yang penting yang ini, dia di dalam penulisan. Nanti saya akan tunjuk contoh. Okay, kita jawab soalan, kita letak bracket, lepas tu nama penulis dengan tahun. Okay, itu menunjukkan citation. Okay. Bagi APA style, okay, citation tu ada banyak gaya, banyak style. Tapi kita tumpukan pada APA style, dia nyatakan penulis dan tahun sumber yang diterbitkan. Okay, contohnya Warner, comma, tahun diterbitkan 2023. Maksudnya buku tu atau jurnal tu atau website tu ditulis oleh Warner pada tahun 2023. Okay, ini bagi APA style. Bagi jenis-jenis style yang lain, gaya yang lain, lain pula dia punya cara dia. Kalau IEEE dia tulis nombor saja. Okay, yang jenis lain mungkin dia tulis tajuk buku dan sebagainya. Tapi kita, bagi kita, kita tumpukan nama penulis dan tahun. Okay. Okay, ini contoh dia. Okay. There are three type of interaction during online participation as put forth by Moore et al. Okay, jadi kita baca buku daripada Moore. Dia kata ada tiga jenis participation, online participation ni, iaitu learner to learner, learner to instructor and learner to content. Ha, ini kita baca daripada Moore. Okay, benda ni, yang tiga benda ni daripada Moore. Jadi kita kena cite lah daripada Moore. Okay, at all ni nanti saya akan terangkan kenapa kita letak at all. Okay, dan tahun ni buku tu diterbitkan pada tahun 2016 contohnya. Okay. Ha, jadi ini adalah in-text citation ataupun citation. Dia dekat dalam ayat kita. Okay. Okay, satu lagi reference ataupun rujukan. Okay, reference ni dia merupakan senarai lah. Senarai ada banyak. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kalau kita buat rujukan 10, ada 10 senarai rujukan. Okay, dia menyenaraikan dengan lengkap rujukan yang telah digunakan dalam petikan. Ha, kalau tadi dia bagi tahu nama penulis dengan tahun saja, tapi dekat reference ni dia bagi tahu nama penulis, tahun, tajuk buku, syarikat yang terbitkan buku tersebut. Okay, kalau jurnal dia bagi tahu nama jurnal, volume berapa, tahun berapa. Okay, dengan lengkap lah, dia lengkap. Okay, menyerahkan dengan lengkap. Okay, reference list ni dia bagi tahu dengan lengkap rujukan tersebut. Dekat citation tadi dia bagi tahu nama dengan tahun. Okay. Dan yang penting, rujukan ni di akhir penulisan. Dekat belakang assignment kita, project paper kita, baru ada reference. Okay. Nah, ni contoh reference. Okay. Habis, dah akhir sekali, kita letak reference. Abrami, PC, Bernard. Nah, ni nama penulis, tahun. Ini nama tajuk artikel, nama jurnal. Okay. Volume, isu, muka surat dan DOI. Nah, dia ada format dia lah. Tapi kalau kita gunakan Word, dia secara automatik akan terus letak. Okay, kita tak perlu nak hafal. Okay.
Dan dia susun ikut alfabetikal. Penulis yang start dari A akan atas sekali. Okay. Okay, sekarang saya nak tunjuk citation style. Tadi general saja, sekarang saya nak tunjuk citation style. Kenapa ada style? Kenapa kena ada style, kena ada gaya? Okay, untuk memastikan penulis akademik mempunyai cara dan prosedur yang seragam lah. Okay, style ni supaya standard, kita ada standard yang sama. Okay, orang A guna style A yang sama, APA citation style yang sama. Okay, orang B gunakan APA juga standard. Okay, jadi seperti saya cakap tadi, OUM gunakan APA citation style. Okay, gaya rujukan American Psychological Association. Okay, secara ringkas, APA ini diperkenalkan pada tahun 1929 lagi. Okay, selalunya dalam penulisan social science. Okay, science social. Okay, supaya mempunyai prosedur yang seragam lah dalam membuat citation dan reference. Okay, selain daripada APA ni, macam saya cakap tadi, ada MLA, Modern Language Association, okay, Chicago untuk bidang bisnes, IEEE untuk sign, tapi untuk OEM kita gunakan APA citation. Okay? Okay. Ada soalan? Setakat ni? Okay, saya teruskan dengan petikan citation ataupun petikan. Okay, seperti saya cakap tadi, citation ni dekat dalam penulisan kita. Dia bukan dekat akhir, bukan dekat reference list kat belakang tu, dekat ayat kita sendiri tulis. Okay, kemudian citation ni boleh dibagi kepada dua. Ya. Ada nak tanya? Ada tak, Cik? Saya nak tanya, macam mana kalau kita nak simpan di intake atau apa citation kita? Kalau dia syarikat tu dia punya annual financial report. Dia, kita rujuk tu financial daripada report. Annual sama juga report dia orang syarikat. Ya. Yeah. Kita okay. Simpan siapa penulis report, annual report syarikat ni tahun tu. Macam tu ke? Okey. Siapa nama syarikat yang buat annual nama report? Nama syarikat tu. Kata nama syarikat ni Petronas contohnya. Petronas annual report Petronas. Tahun tu. Jadi kita letak Petronas. Jadi kita letak Petronas, koma tahun tersebut. Tahun diterbitkan. Tahun saja, ya. Jadi yang perkataan annual report tu untuk tak boleh tulis. Citation. Okay, nanti perlu. Reference baru kita tulis. Untuk citation kita letak penulis. Betul. Okay. Dia tak penulis kan? Citation kita tak nama penulis dengan tahun. Betul. Nama syarikat tu penulis lah. Itu nama syarikat tu penulis lah. Lepas tu tahun dia lah. Lepas tu untuk rujukan baru kita simpan lagi penuh lah nama syarikat tu apa semua kan? Betul dekat perlu rujukan. Lah. Masuk dekat ni lagi. Okay. Itu aja. Okay. Terima kasih je. Okay. Kita tengok citation sama. Okay, kita tengok citation. Citation ada dua jenis. Yang pertama, narrative citation. Okay, narrative ni nama penulis dinyatakan dalam penulisan diikuti oleh tahun. Okay, contohnya kita tengok Ahmad tahun 2022 menyatakan bahawa setiap kajian memerlukan metodologi yang seragam. Contohnya. Okay, kita tengok sini nama penulis dekat dalam teks, dekat dalam ayat tu. Okay, Ahmad tahun. Kalau jenis yang kedua, parenthetical. Dia nama penulis tu dekat dalam kurungan, parenthetical. Okay, parenthetical ni parenthesis. Okay, kurungan. Okay, nama penulis dengan tahun ni dua-dua dekat dalam kurungan. Okay, dia bukan dekat dalam teks. Okay, contohnya setiap kajian memerlukan metodologi yang seragam dan seimbang. Contohnya, titik, tak ada titik. Penulis tahun baru titik. Okay, selalu parenthetical ni dekat akhir ayat. Okay, kalau narrative dekat dalam ayat. Ahmad stated, Ahmad agree, that blah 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 blah. Okay, tahun saja dekat dalam bracket. Okay, bila kita nak gunakan, bergantung kepada kita. Dalam assignment kita boleh gunakan dua-dua. Mungkin perenggan pertama kita gunakan narrative, perenggan kedua kita gunakan parenthetical pun tak apa. Okay, dia nampak seni dia lah, pelbagaian. Okay. Asalkan kita ikut dia punya format dia lah. Tahun dekat dalam bracket. Ahmad menyatakan. Okay. Okay. Kalau kita nak buat parenthetical dekat ujung ayat kita, nama penulis dan tahun. Okay. Boleh ya untuk citation.
Okay, kalau contoh Encik tadi, Petronas 2022 menyatakan bahawa kadar keuntungan bertambah bagi tahun 2021. Itu naratif. Okay, kalau parenthetical, keuntungan syarikat Petronas dijangka bertambah pada tahun 2021. Kurungan Petronas 2020 tahun bila diterbitkanlah. Okay, bila diterbitkan maklumat tersebut. Okey, Okay, masih. kemudian citation ni dia ada banyak jenis bergantung kepada bilangan author. Okay, bilangan penulis. Kalau satu penulis saja kita letak macam tadilah Ahmad kurungan tahun. Tapi kalau dua penulis kita letak dan Ahmad dan Hillary tahun 2022 contohnya. Tapi kalau lebih daripada dua orang kita letak at all. Okay, itu sebab kadang-kadang kita baca kita nampak at all kan. Itu menunjukkan sumber tu ada tiga ataupun lebih penulis. At all ni daripada bahasa Greek bermaksud dan alliance. Alliance ni kakarakan. Okay. Tu sebab at ni, et ni dia tak ada titik. Sebab at ni adalah dan penuh. Dia bukan short form. Al ni yang titik sebab dia short form bagi alliance. Okay, dan rakan-rakan. Okay, kalau tiga atau lebih penulis, kita tak at all. Okay, ini untuk naratif. Sebab nama penulis, lepas tu kurungan tahun. Okay. Kalau parenthetical, sama juga. Kalau seorang penulis, macam tadilah, kurungan Ahmad tahun. Kalau dua penulis, kita letak Ahmad, kita letak simbol ampersand ni. Okay, ampersand N ni dan Hillary. Kita tak letak dan, kita letak ampersand kalau dia dalam kurungan. Okay, kalau lebih dua penulis, kita letak kurungan Ahmad et al. 2022. Okay, tu dia punya standard dia lah. Okay. Itu untuk citation eh. Kalau lebih, okay, kemudian kita nak buat direct. Kalau kita cite ni, dia ada dua jenis. Satu direct quote, maksudnya kita ambil sama, ayat-ayat dia sebiji sama daripada buku tu, kita panggil direct quotes. Okay, kalau kita ambil idea dia saja, kemudian kita olah ayat kita sendiri, itu dinamakan paraphrase. Okay, kita buat ayat sendiri. Okay, sekarang saya nak tunjuk direct quotes dulu. Direct quotes pun ada dua. Satu yang kurang daripada 40 perkataan. Okay, contohnya Jones 1998 argue that student often unable to pass up the assignment before the assignment due date. Okay, contohnya. Kita ambil directly daripada sumber tersebut. Okay, kita tak olah ayat sendiri, kita ambil terus daripada ayat tu, daripada sumber tu. Ayat tu daripada sumber tu. Jadi kita kena letak, okay, open ataupun quotation mark. Okay, daripada mana kita ambil. Student, often, apa-apa-apa. Kemudian kita kena letak muka surat. Dah habis tu, letak bracket, muka surat berapa kita ambil kat ayat tersebut atau frasa tersebut. Okay. Itu untuk naratif. Dan untuk parenthetical, kita salin semua tu, kita letak bracket, quotation marks, kemudian bracket, kita kena letak muka surat berapa kita ambil. Okay, itu kalau kita direct quotes. Okay, kita guna bulat-bulat ayat daripada sumber. Okay, bagi kurang 40 perkataan lah. Okay, bagi direct quotes yang lebih daripada 40 perkataan, okay, kita kena letak indent ke dalam sikit. Indent setengah inci dalam perenggan lain dan tiada quotation mark. Okay, kita ke dalam sikit, lepas tu kita ambil directly daripada sumber tersebut dan akhir tu kita kena letak muka surat berapa lah sumber tersebut. Okay, supaya lecturer kita rujuk nanti dia tahu muka surat 23 dengan 24 daripada Jones. Okay, Jones buku yang mana, dia tengok dekat reference tu lah, tajuk buku tahun berapa. Okay, boleh ya? Itu untuk kita direct quotes tapi tidak digalakkan lah. Kalau satu, okay, saya ada soalan cik. Mungkin boleh. Okay, tapi seboleh. Saya ada, ya, silakan. Ada soalan cik. Okay, ni direct quote cik. Kita silakan. Macam kadang-kadang direct quote kadang-kadang kita ambil daripada website sesuatu syarikat itu. Syarikat itu dalam website dia ada
ayat dia, yang di mana kita nak quote direct daripada ayat itu, tapi dia bukan daripada orang lah, sebab website dia mengatakan contohnya polisi dia lah, polisi dia macam ni, kita kena ambil direct semua ayat, sebab itu polisi dia kadang ada pendek, panjang, ada pendek. Okay, jadi macam mana kalau ambil itu melalui website dia. Jadi kita nak simpan citation tu untuk sedikit direct quote tu. Ya. Yeah. Direct quote. Kita direct ambil quote, ayat tu direct lah. Direct daripada website dia, sebab itu polisi dia. Contohnya ada syarikat, dia simpan polisi syarikat dia, kadang-kadang polisi tu our customers lah. Dia masuk dalam website dia. Tapi itu kita nak ambil direct sebab itu memang polisi. Jadi macam mana kita nak quote kita ambil, kita masuk dalam kita punya assignment. Kalau so kita nak katakan bahawa ini kita direct. Macam yang inilah yang saya tunjuk ni. Mesti lebih 40 perkataan kot polisi dia. Yang lebih lah. Kalau lebih. Kalau lebih. Kerana dia panjang. Kalau lebih 40 perkataan kita gunakan cara ni. Tapi itu ataupun kita letak dalam appendix. Jadi kita simpan dalam appendix. Website tu ditulis oleh siapa? Memang website tu tak adalah penulis. Website tu ditulis oleh siapa? Website dia. Dia tak ada penulis dekat website, tak ada. Dia kalau saya kata tu dia tak ada kata siapa penulis. Dia ada website, dia simpan je. So kita ambil dari situ directly. Sebab itu polisi saya kata website tu tak ada nama penulis atau syarikat. Syarikat ada nama syarikat, memang dia pakai HSTP apa. Nama-nama syarikat lah, contohnya syarikat tadi syarikat nama syarikat tu sebagai penulis lah. Syarikat tu sebagai penulis lah. Jadi syarikat tu sebagai penulis. Maksudnya kalau syarikat tadi katalah Telekom Berhad tahun dia macam tu. Was following Tentulah macam ni. Dan nama orang tadi yang seperti ini, joins study, kita tukar pada nama syarikat yang pada tahun tu. Tentulah. Betul. Okey. Okay, tahun tu. Okay. Jadi kalau tu Telekom Malaysia, polisi Telekom Malaysia tahun tu. Okey. Okey, kita terus satu lagi paraphrasing. Paraphrasing ni kita guna ayat kita sendiri. Kita tak direct quotes. Kita baca, kita dapat idea dia, kita buat ayat kita sendiri. Dan ini yang digalakkan oleh kebanyakan pensyarah lah. Okey, kalau kita boleh buat ayat kita sendiri lebih elok. Okey, cara dia sama macam mula-mula tadilah. Kita letak author dan tahun. Okey, contohnya according to Jones, tahun 1998, rural student always face a difficulty in coping in finishing their assignment on time. Okay, jadi dia buat ayat sendiri tapi idea dia daripada penulis Jones ni. Okay, itu dinamakan paraphrasing. Okay, tak perlu letak muka surat. Kalau kita buat direct quotes, kita kena letak muka surat berapa. Okay, kalau kita buat paraphrasing, kita tidak perlu letak muka surat. Okay, ada juga yang tiada penulis individu. Macam Cik cakap tadi, dia tak ada nama individu, dia ada nama organisasi saja. Jadi kita letak organisasi itu sebagai penulis. Okey, contohnya Tesla, tahun diterbitkan lah. Kalau kita ambil daripada website, tengok tahun website tu atau page tu ditulis. Okey, page tu ditulis. Page website tu, web page tu. Okey, kalau tiada nama organisasi, penulis individu tak nampak, tak jumpa, nama organisasi pun kita tak tahu, kita letak beberapa perkataan dekat tajuk tu. Okey, contohnya website tu tak ada penulis, tak ada organisasi, nama organisasi, kita letak tajuk dia Risk Management in Libraries 2021. Okey, ada juga kita tak jumpa tahun penerbitan. Okey, kita jumpa nama penulis tapi tak jumpa tahun penerbitan, kita letak ND, no dates. Okey. Tapi ini pun tidak digalakkan sebab kita tak pasti sumber dia. Betul ke? Okay. Terkini ke tidak? Okay. Maklumat tu mungkin dah outdated. Okay. Ada pertanyaan? Hai, saya nak tanya. Saya teruskan.
Saya nak tanya, hello. Dengar tak? Ni ya, kalau ya, kita nak buat citation daripada kamus, kamus macam mana ya, kamus online? Macam definition apa? Kita sama nak juga. Definition kita tapi berdasarkan kamus. Ha, kita bagi tahulah according to Oxford Dictionary. Okay, lepas tu bracket tahun dia. Tahun web page tu di di inilah dibuat. Okay, kalau 2020 okay, kita dah 2020. Okay, the the meaning okay of blah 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 is macam tu. Okay, okay, sama je. Penulis dia sama dalam je tu. Lepas nama dia, website dia kena, tu. Ha. Dia kena direct quotes ke kita kena, dia kena direct belakang lah kan, sebab daripada kamus kan? Betul. Kalau kita ambil direct, kita kena letak itulah apa quotation marks tu. Dengan muka surat okay, berapa. Okay. Okay. Lepas tu kita tengok kalau organisasi, contohnya Kementerian Kesihatan Malaysia, okay, sama. Okay, Kementerian Kesihatan Malaysia, kalau first time kita tulis Kementerian Kesihatan Malaysia, kita letak bracket, lepas tu apa square bracket, KKM, 2021. Okay, untuk citasi kali pertama, petikan kali pertama. Kemudian mungkin perenggan kedua kita ambil juga daripada KKM, kita tak perlu nak letak yang panjang ni lah, kita letak KKM saja 2021. Okay, penulis yang mempunyai singkatan. Okay, bagi chat GPT, dia macam dianggap sebagai personal. Yeah. Silakan. Antara saya melihat tadi ada notated kan, N, ND kan? ND. Kalau di Melayu kan TT boleh? Saya rasa kita guna standard lah, ND juga. ND juga. Okay. Kita guna ND, kasih standard. Baik, baik, baik. Okay, sama. Baik. Terima kasih. Okay, untuk chat GPT ni, sama. Okay, untuk chat GPT ni atau AI, kita kadang-kadang kita rujuk kepada AI. Kita rujuk dia sebagai komunikasi personal. Okay, komunikasi personal ni tahun, dan kita kena letak appendix transkrip penuh tu. Sebab kita prompt, kita tanya AI tu, kita kena print apa yang kita tanya tu dan jawapan AI tu letakkan di dalam appendix. Okay. Okay, open AI, comma, tahun. Okay, kemudian rujuk appendix A bagi transkrip penuh. Jadi dekat appendix kita kena letaklah apa yang kita tanya dekat AI tu dengan jawapan AI tu. Okay, untuk kalau kita tanya di dalam AI. Okay, seperti saya cakap tadi, citation ni dia ada format dia. Kalau nama Western, kalau contohnya nama penuh dia Curtis John, kita cuma letak dia punya surname. Surname ni nama yang kedua dia. Jones, bracket 2021. Okay, ni untuk naratif ataupun kita nak guna parenthetical, kita letak kurungan Jones, 2021, tutup kurungan. Okay, dua-dua boleh. Yang penting kita kena gunakan surname dia. Okay, untuk Western name. Kat citation kita letak surname saja. Kalau untuk Chinese name, Lee ni nama yang pertama ni, dia punya family name ni saja kita letak. Okay, Lee 2020. Ataupun kalau kita letak parenthetical kurungan di 2020. Okay, itu untuk citation. Kalau Chinese name dia ada Christian name. Okay, sama juga kita letak Chu ni sebagai dia punya surname. Okay, Chu 2020 atau Chu. Okay, citation ni dia ringkas saja. Dia letak nama orang pun dia letak yang ringkas saja. Tapi kalau untuk Malay name, nama Melayu, kalau kita tulis untuk terbitan di Malaysia termasuk assignment kita, kita perlu letak Zulkifli Ahmad direct. Okay, Datuk Haji, kita ambil nama dia Zulkifli Ahmad. Okay, kita tak perlu terbalik macam Western name tu, kita ambil surname je kan. Tapi kalau Melayu ataupun India, kita, nama penulis India atau Melayu, kita letak Zulkifli Ahmad. Okay, kalau Narayani anak perempuan Jagannathan, kita letak Narayani Jagannathan dan tahun. Okay. Okay, ini pun saya dah tunjuk tadi. Kalau satu penulisan oleh satu orang penulis saja,
macam biasalah hunter, 2022. Kalau parenthetical, bracket, hunter, 2022. Okay, kalau dua orang penulis, William and Johnson. Nah, kalau kita tulis dalam bahasa Inggeris, William and Johnson argue that the success rate, bla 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 bla. Okay, kita letak N. Tapi kalau kita tulis dalam bahasa Malaysia, William dan Johnson memaklumkan bahawa macam tu. Okay, itu untuk naratif. Untuk parenthetical, kita kena letak ampersand, simbol ampersand. Dia bukan dan ataupun and, eh. Kena letak simbol ampersand. Dan lebih daripada tiga tadi, at all. Okay, penulis pertama saja patut at all. Okay, ada kadang-kadang kita baca, kita ambil daripada sumber kedua. Okay, buku yang asal tu kita tak dapat, tak baca. Tak jumpa ataupun lama sangat. Okay, contohnya kita baca buku daripada Almer. Almer ni nama penulis, diterbitkan tahun 2005. Okay, tapi dalam buku Almer ni dia kata Roger ada cakap, Roger ada tulis pada tahun 1953. Takkan kita nak cari buku Roger ni? Kalau ada baguslah. Kalau tak jumpa, okay, tapi kita nak ambil daripada Roger yang tulis. Okay, kita cakap macam ni lah. Roger 1953 as cited in Almer. Okay, daripada buku yang kita baca ni Almer. Okay, 2005 mengatakan. Okay, kalau bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia macam ni. Roger 1953, maksudnya Roger ni penulis asal, penulis yang pertama. Buku yang pertama 1953. Okay, tapi Almer yang tulis dekat dalam buku dia tahun 2005. Menyatakan. Okay, macam tu. Okay, kita ambil daripada sumber kedua. Kita tak jumpa buku yang pertama daripada Roger ni. Tapi ayat dia, Almer ada tulis dekat dalam buku dia. Okay, nyatakan maklumat daripada Almer, dan dekat bahagian reference ni kita tulis yang Almer saja. Sumber yang kedua saja. Sebab kita baca sumber yang kedua saja, yang terkini saja. Okay, kita tak perlu nak letakkan buku, tajuk buku Roger semua tu. Okay, boleh sumber daripada kedua. Kadang-kadang interview, interview ni kita tak perlu masukkan dekat reference. Ya. Yeah. Okay. Cik Syaril. Teruskan. Tadi, teruskan. Kalau dah ramai ramai penulis, dalam dalam word tu kita letak reference kan. Tapi reference tu dia boleh add nama kan? Kita tak perlu letak nama semua. Macam boleh. 10 penulis. Letak reference tu. Kalau 10, perlu letak 10. Untuk 10. Format yang cuma terbaru ni, 7 edition ni, kita perlu letak semua 10. Dalam citation at all, dekat belakang tu, dekat dekat citation kita tak at all saja. Kita letak setiap nama dekat 10. Reference dekat belakang tu. Okay, okay, semua okay. 10. Betul. Okay. Paling banyak 20. Banyak. Okay. Saya ada soalan nak tanya sikit. Untuk yang tadi, 1958 tadi. Okay. Kiranya kalau teruskan. Kita dah ambil sumber yang kedua tu, which is 2015 ke apa, kiranya latest citation juga ke? Kiranya? Latest citation. Ya, yeah, ya. Yeah. Boleh. Tapi jangan selalulah. Okay. Jangan semua kita ambil sumber kedua. Okay. Oh, okay. Boleh. Terima kasih. Jangan kita ambil semua daripada sumber kedua semua tu. Okay. 2015 tu kira data citation juga sebab kita baca daripada sumber 2015. Temu bual interview, okay, dia tak perlu nak masuk dekat reference, okay, sebab dia tidak diterbitkan, okay, tapi kita perlu letak dekat dalam appendix, okay, contohnya
Dalam ayat kita, kita kata Encik Ali menyatakan bahawa dia tidak bersetuju dengan keputusan tersebut. Jadi citation kita letak Ali Hashim personal communication tarikh bila kita interview dia. Okay. Kemudian rujuk appendix 1 bagi transkrip penuh. Jadi dekat transkrip tu kita tulislah interview kita tu. Dekat bahagian yang kita kata, yang kita apa, tidak bersetuju tu je lah. Jangan letak semua. Okay. Yang bahagian yang dia tidak bersetuju dengan keputusan tersebut. Okay. Tak perlu letak dekat bahagian reference. Okay. Citation kita letak. Kemudian kita letak rujuk appendix. Boleh ya? Untuk interview. Sebab interview ni dia tidak diterbitkan untuk orang awam. Dia tidak dibukukan dan sebagainya. Okay, satu lagi AI tadi. Kalau AI, kita letak bracket open AI, tahun dan sama juga rujuk appendix A untuk transkrip penuh. Jadi dekat appendix, kita letaklah apa yang kita prompt AI itu dan jawapan AI itu. Okay, dan dekat reference kita kena letak format dia macam ni, open AI. Kalau kita guna ChatGPT, ChatGPT version berapa, large language model dan dia punya URL ChatGPT tu. Okay. Okay, kita tak perlu nak ingat lah ya. Kita boleh rujuk saja kat sini. Dan akhir sekali jadual. Ada juga yang tanya dulu kalau kita ambil jadual ataupun gambar rajah daripada buku lain, sama juga. Tapi dia tulis the result in the table 1. Okay, kita namakan table tu table 1 lah. Okay, daripada penulis, daripada buku tu Azan 1991, kena letak tahun, muka surat. Okay, ini sebab kita kiranya direct lah. Kita ambil bulat-bulat daripada sumber tersebut, kita kena letak muka surat berapa. Daripada muka surat berapa gambar rajah tersebut. Okay, kemudian kita letak gambar rajah ataupun gambar apa ke. Kat bawah tu kita letak notes. Sama ada from ataupun adapted. Kalau from ni kita ambil bulat-bulat, kita tak edit. Kalau adapted ni kita edit sikit lah. Mungkin gambar rajah paksi X tu kita terbalikkan jadi paksi Y ke dan sebagainya lah. Kita tulis adapted. Adapted from sumber tu, tajuk buku tu, by ni nama penulis. Dan kat sini ada journal, tahun berapa, volume berapa. Okay. Boleh ya? Ini kalau kita gunakan jadual ataupun image daripada buku lain. Okay, kita letak nama penulis, tahun, muka surat. Sebab ini kira direct quotation. Okay, direct quote. Kemudian kita letak image tu. Kemudian kat bawah tu kita letak note. Kalau kita ambil bulat-bulat, kita panggil, tulis from. Analysis of blah blah blah. Ataupun kalau kita ada edit sikit gambar rajah tu, kita letak adapted. Okay, itu untuk citation. Okay, dekat dalam penulisan kita. Okay, satu lagi reference dekat belakang penulisan kita, dekat akhir sekali. Okay, ada yang nak tanya pasal citation sebelum saya pergi pada reference? Saya tengok chatting lah, kalau ada yang tanya. Cik Syarif. Boleh saya tanya? Okay. Hello, so, boleh saya tanya? Silakan. Saya nak tanya. Ya, teruskan. Kadang-kadang author dia kuatkan author yang lain. Macam mana kita nak tuliskan citation-nya? Dia apa? Author yang lain? Author dia petikkan author yang lain dalam bukunya. Penulis dia petikkan penulis lain. Oh, saya rasa itu adalah bukunya. Saya rasa itu adalah sumber kedua. Dia rujuk pada orang lain. Kan macam tu? Okey. Ya. Itu rasanya secondary sources. Okey, kalau secondary sources you kena buat macam inilah. Okey, Roger. Terima kasih. Yang sumber yang okey, sama. Okey, sumber kedua. Sumber pertama dia, sumber asal dia as cited in Elmer ni, daripada yang kita baca ni. Tapi dekat reference kita letak apa yang kita baca saja. Okay, tak perlu nak letak yang pertama ni. Sebab kita tak baca pun buku yang asal. Kita baca buku yang kedua.
Okay. Okay, ada yang nak tanya lagi? Cik Syaril, citation tu. Ya. Yeah. Kalau cik, yang citation tu, let's say lah, saya guna macam Ruby. Buku nota. Buku nota, saya gunakan buku nota as reference macam guide lah, tapi tak ambil petikan-petikan. So, saya letak citation ke, nak letak citation ataupun saya letak reference cukup? Buku nota tu daripada mana? You dengar lecturer? Let's say OUM. Mengajar kan? OUM, betul. Okay, kalau lecturer mengajar, dia kira personal communication. OUM? Dalam buku kan ada buku nota OUM tu bagi guide untuk subjek lah. Modul? Kan? Modul tu. Modul ke? Kalau modul, you kira macam buku biasa lah, buku bercetak. You cari nama penulis modul tu. You cari tahun diterbitkan modul tu, penerbit siapa, penerbit OUM lah. Okay. Jadi dekat citation, you letak nama penulis dengan tahun diterbitkan modul tu. Dekat modul tu ada tahun. Maksud saya just gunakan untuk rujukan, bukan untuk wording dia macam macam ada point-point lah saya ambil. Tapi tak ambil wording dia full wording. Saya still kena buat citation atau tak perlu? Still kena buat. Still kena buat juga? Still kena buat. Itu kiranya paraphrasing. You buat ayat sendiri kan? Betul-betul. Tapi maklumat tu daripada modul tu. Itu kiranya paraphrasing. Okay. You letak nama penulis dengan tahun modul tu. Okay, tak perlu nak letak muka surat berapa. Okay. Thank you. Terima kasih. Sama-sama. Okay, Puan Salmi, tadi saya dah beritahu mengenai interview tadi. Okay, kita tak perlu nak letak dekat reference list, tapi transcript interview tu kita kena letak dekat dalam appendix. Okay. Macam ni. Okay. Kita letak nama kita interview, personal communication, tarikh kita interview, lepas tu kita letak rujuk appendix. Okay, ada lagi sebarang pertanyaan untuk citation atau in-text citation? Ada, cik. Hello, cik. Saya nak tanya balik pada citation tadi yang kawan tadi cakap pasal ambil nota lah. Nota daripada lecturer kita lah. Kita ada cuma dia bagi nota. Memang dia nak rujuk lah seperti yang dia kata tadi, ambil idea dari situ lah. Kita boleh simpan sana memang nama pencerah kita. Tapi untuk tahun tu, memang kadang-kadang saya nota tu ada tahun. Mungkin kita simpan tahun yang masa dia ceramah kita tu kan? Macam tu. Dia buat lecture tu. Betul. Tahun tahun ini dia kata 2023 kita. Lah kan? Betul. Sebab dia bagi kita pada masa kita semester tu. So tahun itu yang digunakan lah. Macam tu eh? Okay. Itu je. Ya, betul. Okay. Okey, saya teruskan dengan rujukan ataupun reference. Okey, seperti kita tahu ni tadi, rujukan ni dekat belakang sekali dan dia penuh lah. Kalau ada tajuk buku, penerbit, kita kena letak semua. Okey, pada dia pada akhir penulisan disusun alphabetically berdasarkan nama author. Okey, nama author A atas sekali, B second dan seterusnya. Okey, ada format citation, dia tak susun alphabetically. Okay, jadi kita tengok. Kalau dekat reference list tu dia tulis 1, 2, 3, 4 saja, itu maksudnya bukan APA style. Okay, APA style dia ada nama penulis saja, dia tak ada nombor. Okay, nanti kita tengok contoh tadi ya. Okay, lepas tu barisan kedua dan seterusnya indented. Indented ni ke kanan sikit, lebih kurang setengah inci. Okay, dan double space. Okay, dekat dalam reference ni dia ada empat elemen, empat benda yang perlu ada. Yang pertama who, iaitu penulis. Okay, kita tengok sini, Mahayudin Yahya. Mesti ada nama penulis dekat asal dia. Okay, when, tahun. Dan tajuk, pengantar bahasa Malaysia. Dan source ni, edisi ketiga, penerbit Fajar Bakti. Okay, mesti ada itu. Okay, kalau daripada jurnal pun sama. Sorry. Nama penulis. Okay, kalau ada dua, kena letak ampersand ni. Western Berry. Okay, kita tengok kalau Western name, surname dia, comma, first name dia, initial saja. Okay, surname, comma, initial untuk first name dia. Okay, tahun, higher education ni, tajuk artikel tersebut. College and university ni, dia italikkan nama jurnal, tajuk jurnal.
volume dan issue. Okay, ini semua kalau kita gunakan word dia akan letak sendiri. Okay, nanti saya akan tunjukkan. Okay, yang kita perlu faham mesti ada nama saya, penulis, tahun. Sorry. Ya. Yeah. Sorry Cik Sahil. Teruskan. Contoh ni surname dengan initial lah. Surname dengan initial kena ada. Bukan yang first flight Cik Sahil bagi tahu cuma surname lah. Teruskan. Itu untuk citation. Untuk yang citation first, kita tak surname. Oh, untuk citation. Okay, okay. Citation kita surname. Tapi bila nak yang reference kena letak initial juga. Reference. Kena letak initial juga. Okay, untuk western name. Oh, okay, okay. Okay. Macam ni. Abrami, PC. Bam. Ini nama penulis kedua, Bernard RM. Okay. Ini ada 5 penulis. Dia perlu letak 5-5. Okay, tahun. Dan ada DOI. Kadang-kadang saya nak tanya. DOI ni Digital Object Identification lah. Dia punya alamat kepada. Saya nak tanya. Kalau untuk rujukan reference tadi tu, kita tak payah letak link URL yang retrieve from tu ke? Dulu punya format dia perlu letak retrieve from berapa bila-bila lah. Tapi kalau yang sekarang kita tak perlu nak letak perkataan retrieve tu. Kalau ada URL tu kita letak. Okay, nanti saya akan tunjukkan. Baik. Okay, nanti saya akan tunjukkan. Okay, kemudian kalau kita nampak DOI Digital Object Identifier ni, dia macam alamat untuk untuk objek, untuk sumber tu lah. Okay, jadi kita perlu letakkan juga. Nanti kita tengok contoh eh. Okay, ni untuk book dan e-book. Okay, format dia still ada author, surname dengan initial. Okay. Dalam contoh ni Kaufman, KA. Ni penulis yang kedua, Glass, CR and Pinu, TR. Okay, kemudian tahun dalam bracket, tajuk buku. Okay, dan penerbit, American Psychological Association. Dan kadang-kadang buku tu dia ada DOI, kita perlu letakkan DOI lah. Okay. Nah, jadi kalau kita guna Word nanti, dia ni akan diletakkan sendiri secara automatik. Kita kena faham je lah mana author, okay, mana penerbit. Okay, yang kedua journal. Untuk journal artikel, sama juga kita letak author, tahun, tajuk artikel tu. Okay, kalau dalam kes ni timing matters. Kemudian journal title, Journal of Educational Psychology. Okay, volume 62, isu kelima, muka surat berapa dan DOI. Okay, kalau kita ambil daripada website, macam ni juga cara dia, lebih kurang sama. Entry title, maksudnya web page tu tahun berapa, tajuk web page tu, kemudian tajuk website tu. Okay, dalam kes ni tajuk website, nama website dia How Stuff Work, nama web page and Big Food, kemudian kita letak URL dia. Okay, jadi bila pemeriksa kita klik, dia akan nampak lah website tu. Okay. Ni nama web page dia. Ni nama website dia, How Stuff Work. Okay. Tahun dia, sekarang ditulis 2023. Okay dah. Okay. Tadi 20, saya tulis kat sini 2020 tapi telah dikemas kini. Kalau kita masuk website tadi, dia telah dikemas kini 2023. Okay. Dan akhbar majalah pun sama, letak nama penulis dan tahun, tarikh dia yang tepat, tajuk artikel dan nama surat khabar. Okay, title of newspaper, muka surat dia, muka surat dekat dalam newspaper tu. Okay. Encik Syaril. Kalau media sosial pun kita. Ya, silakan. Saya ada soalan. Encik Syaril, let's say penulis, dah ada penulis tapi kena edit by someone. So, saya kena mention juga ke edited by someone? Saya tak perlu. Kalau edited dengan penulis ada.
Sebenarnya buku penulis, tu kalau ada editor dia. Okey, kalau macam tu mungkin book chapter. Book chapter ni dia buku tapi setiap chapter dia penulis dia berbeza. Okey. Jadi kita perlu letakkan dua-dua. Kita letakkan nama penulis chapter tu dengan nama editor buku tu. Okey. Okey, masih. Okey, sama. Tuan Syahril, satu soalan. Jadi yang slide. Okey. Di dalam teruskan. Rujukan, saya dipahamkan okay. bahawa URL punya link tu dihilangkan. Adakah betul tanggapan tu ataupun nak kena ada lagi link punya apa link punya link punya garis tu lah. Minta pencerahan. Kalau kita letakkan URL macam ni, kita kena letakkan link dia. Supaya pemeriksa boleh klik, boleh terus masuk. Okey, ada yang kata kena hilangkan? Iya. Ni baru nak hantar semua assignment ni. Jadi memang ada mengatakan dihilangkan link tu, dibuanglah link tu. Cuma ada senarai, tak ada number tu, memang biasa seperti yang diterangkan di channel tadi. Itu yang yang jadi confused lah saya sekarang bila mendengar daripada lecturer begitu, daripada apa daripada tuan sendiri ada kena pernah ada link. Itu link tu maksudnya HTTPS ni tak letak langsung. Ah, dia punya ataupun link tu tak dihilangkan. Tidak ada garis lainnya. Oh, tapi benda ni masih masih type lah. Masih bertype, tapi maknanya kalau apa kalau lecturer tu nak tengok, kemungkinan dia akan copy and paste buka di browser lainnya, itu jelah. Itu kalau itu kenyataan yang yang latest yang diberi oleh lecturer, saya kena ikut lecturer mungkin, lah kot. Mungkin kena ikut lecturer lah. Ya. Tapi menyusahkan lecturer tu pula lah kan. Kena copy, lepas tu buka web browser. Baik, terima kasih. Okay, Cik Syaril. Cik Syaril. Ya. Yeah. Tapi dalam dalam APA 7, kita link tu memang dah reference, memang ada kena bagi reference. Dalam kalau kita ambil daripada website, lah. Kena bagi reference. Betul. Betul. APA 7, standard APA 7 lah. Tak tahu kita kena pakai APA 7 ni sebab mesyuarat lain-lain kan, kita tak tahu mesyuarat tu yang akan write kita punya edit kita punya assignment or someone else kan, tapi by supposed to be kita ada APA lah reference kan. Betul. Either APA 6 or APA 7. Okay. Tapi kena kita pernah pastikan bila klik link tu dia akan bawa kepada website tersebut lah. Mungkin lecturer tu kata dia klik tak apa page not found. Jadi itu mungkin menyebabkan dia kata tak perlu nak link kan. Okay. Okay, tak apa. Kita buat praktikal. Okay, cara nak letak di dalam Word eh. Okay, contohnya saya dah tulis kat sini. Saya besarkan. Okay, ni dalam Word eh. Okay, senaman adalah satu kaedah atau cara untuk mendapatkan berat badan yang ideal. Ini daripada idea saya sendiri, penulisan saya sendiri. Okey, walau bagaimanapun senaman bukanlah satu-satunya cara untuk mendapatkan berat badan yang sesuai pun daripada saya. Tapi menurut kita baca ni, untuk mendapatkan kesihatan yang baik dan berat badan yang ideal, 80% daripadanya adalah berdasarkan pemakanan dan atau diet yang seimbang, mana 20% lagi adalah daripada senaman yang konsisten. Ini kita baca daripada seseorang. Jadi kita perlu letak citation. Kita klik letak cursor dekat sini. Ini kita nak buat naratif lah ya. Nama penulis dulu. Kemudian kita insert citation. Add new source. Sebelum tu kita kena letak style APA ya. Okay, APA. Okay, kemudian kita letak cursor kita. Insert citation. Add new source. Jadi kita letak nama. Kalau kita ambil daripada buku, kita pilih source type buku, nama penulis, Nordin Darus contohnya. Okay, kemudian title dia mungkin Senaman Malaysia. Okay, nama buku, tajuk buku. Tahun diterbitkan mungkin 2020. Okay,
Dan yang penting Nordin Darus tadi, seperti saya cakap tadi, kita perlu letak direct. Kalau letak direct ni, kita nak letak Nordin Darus, tak nak dia terbalik. Darus, Nordin, okay, kalau orang Melayu ataupun orang India, kita letak direct. Jadi kita letak, kita tikkan corporate author kat sini. Jadi dia keluar Nordin Darus saja. Okay, kalau kita tak letak, tak tik, dia akan keluar Darus, comma, Nordin. Macam Mat Saleh punya nama. Jadi kita tak nak. Untuk orang Malaysia dan orang India, kita letak, kita tik corporate author. Okay, tajuk buku senama Malaysia, tahun. Okay, kemudian kita okay. Ha, terus dia keluar kat sini. Nordin Darus. Okay. Menurut Nordin Darus 2020 untuk mendapatkan. Yang ini kita tak letak page berapa sebab kita guna paraphrasing kan. Kita guna ayat kita sendiri. Okay, kalau kita direct quote, ha, kita ambil bulat-bulat daripada buku contohnya. Kita letak open quotation mark untuk mendapatkan kesihatan baik. Kan? Kalau direct quote, kita kena letak apa? Kita belajar tadi? Muka surat. Kan? Muka surat. Jadi kita letak highlight kat sini. Arrow bawah ni, kita letak edit citation. Kita ambil muka surat. Dekat buku tu mungkin muka surat 24. Jadi kita letak muka surat 24 dan dia automatik letak P24. Okay? Boleh ya? Okay, Syaril. Kalau saya nak edit tadi, right click ya untuk yang citation ni? Klik dekat sini, dekat ni, dia akan keluar automatic arrow ni. Oh. Edit citation, kita nak letak muka surat. Kalau nak edit ni boleh? Edit name penulis, author. Edit name tu, edit penulis kita letak dekat manage source. Kita highlight, lepas tu manage source kat sini. Kita edit. Okay. Okay, okay. Terima kasih. Okay, kemudian kita yang kedua kita tulis. Lepas tu kita sama jugalah. Kita highlight, insert citation, add new source. Mungkin kita ambil daripada book, journal pula. Ha, kita pilih journal, nama author dia. Philips Kotler contohnya. Western name kan. Kalau Western name kita tak perlu nak tick corporate author lah. Okay, title, nama artikel tu, marketing contohnya. Okay, journal name, Journal of Marketing. Okay, dan tahun 2019 contohlah eh. Kemudian kita tick show all ni. Sebab journal kita perlu masukkan muka surat. Mungkin muka surat 19 sampai 25 untuk artikel ni. Okay. Kemudian kita okay. Ha, dia keluar automatik. Kotler 2019. Okay. Tapi kalau kita nak edit, macam saya cakap tadi, manage source dekat sini. Okay. Kita edit. Ataupun kita tak nak edit dekat sini, kita nak edit dekat bracket sahaja. Kita letak, kita klik dekat situ. Arrow tadi. Kita convert citation to static text. Jadi kita boleh terus start kat sini. Okay, jadi dia akan berubah dekat sini je lah, dekat dalam bracket. Tapi dekat dalam reference nanti dia tak berubah. Okay, contohnya dah habis semua, kita nak letak reference. Okay, kita letak kat bawah atau reference selalu muka surat yang asing eh. Okay, kita buka muka surat yang kedua. Kita bibliografi. Okay, bibliografi untuk APA kita guna reference ni. Dia ada perkataan reference. Ha, jadi dua tadi dia automatic masuk. Dan dia dah susun ikut alphabetical. Okay. Jadi lecturer kita baca Nordin Darus. Kita tengok kat sini buku Nordin Darus Senaman Malaysia. Okay, penerbit apa? Okay,
Kalau Kotler tadi 2019 dia tahu Kotler tajuk jurnal dia Journal of Marketing muka surat 19 volume berapa semua tu. Okey, ha, habis. Okey, tak perlu kita nak cari nak susun alphabetical lagi. Boleh? Ada soalan? Saya ada soalan, Cik Azhari. Ya, yeah, silakan. Dalam citation tu, bila insert citation tu, ada satu jurnal kena isi tarikh dan tahun. Mm-hmm. Ada satu jurnal, ada website kadang-kadang tak perlu. Cuma perlu tahun. Mm-hmm. Itu as per APA, kita kena masukkan ke ataupun just enough? Year is just enough. As per APA standard. Kalau jurnal, kalau jurnal, kita masukkan tahun dan volume dengan isu. Okay, contohnya dekat sini tadi. Okay. Okay, saya nak edit. Okay, tadi Kotler tadi, Journal of Marketing, muka surat. Kita klik show more. Okay, dia ada volume. Okay, volume berapa. Kita tak perlu nak tarikh. Kalau journal ni dia tak ada tarikh berapa. Kalau website, tu tarikh bila website tu ditulis, web page tu ditulis 19 Disember 2023 ke. Okay. Kalau jurnal selalu dibagi tahun dengan volume. Okay, jadi kita letakkan year, page, kalau ada volume lagi elok kita letakkan volume. Volume 32 contohnya isu kedua. Jadi kita edit dah tadi. Okay, jadi bila kita letak bibliografi tadi, dia automatic update volume 32, isu 2, surat tadi. Okay, so, untuk menjawab soalan tadi, kalau web page, kalau ada tarikh yang tepat, kita letak tarikh yang tepat. Kalau journal, selalunya dia bagi tahun dengan volume dengan isu saja. Okay, ada soalan lain? Boleh tak bagi contoh daripada website, citation daripada website? Okay, website. Okay, saya tulis daripada itu, kemudian saya rujuk website. Okay. Untuk website ni kita kena pilih, jangan pilih website yang bias, yang dia macam iklan saja, promotion saja. Okay, dia mesti berdasarkan fakta. Contohnya website yang ada EDU atau GOV, okay, belakang dia gov.my kan, itu daripada government. Kalau EDU daripada education punya sektor. Okay, jadi point ataupun isi dekat dalam website tu tak bias sangat. Okay, contohnya di sini online learning. Okay, jadi kita ambil online learning is a method of education. Ini saya ambil bulat-bulat lah, direct quote. Okay, kalau direct quote kita kena letak quotation mark kan. Okay, quotation mark. Okay, font ni kita kena edit balik lah, kena standard dengan yang lain. Okay, online learning is a method. Okay, kemudian kita letak citation dekat menu reference, reference, insert citation, add new source, okay, type of source for website, website, author, kita kena tengok lah author,
Kalau ni author dia siapa? Dia tak, dia letak author tapi dia letak organisasi top hat. Jadi penulis dia top hat. Okay. Okay, dan dia ada corporate author. Corporate author dia direct saja, dia tak terbalik. Ha, nama website, kena tengok lah. Saya tak boleh buat terus lah. Nama website dia apa? Glossary, okay, online learning. First, kita kena make sure website yang kena tu reliable eh. Cik Syaril. Okay. Macam ni yeah, dia tak ada penulis. Kita letak ND kan? ND, sorry. ND tu not dead. Not dead. Untuk penulis tak? Kalau tak ada penulis tu dah? No A, NA. Kalau tak ada penulis ni, saya tak recommend untuk kita cite. Okay, sebab dia tak reliable. Okay. Top hat ni daripada mana? Nah, dia banyak iklan. Jadi saya takut dia bias. Maklumat di dalam tu bias. Jadi better jangan ambil lah. Okay. Ambil yang ada education. Ha, kalau macam ni, ha, boleh kita ambil. Okay. Letak nama web page dia, nama website dia Emeritus. Nama penulis dia pun tim daripada Emeritus lah ni. Dan tarikh pun ada. Jadi kita letak dia punya link kat sini. Okay. Jadi dia akan automatik keluar dekat citation, dekat reference nanti. URL dia. Okay, kita letak sendiri lah eh, berdasarkan web page tu. Ha, nanti secara automatik kita letak dekat sini update. Update citation. Ha, dia tambah. Okay, tapi kalau kita nak tukar ini sahaja, kita ada satu function tadi, update text. Ha, jadi dia boleh update dekat sini saja. Ha, macam ni. Okey. Boleh untuk gunakan Word. Ada soalan lain dekat chatting? Ada, cik. Ah, tak perlu nak letak nombor atau point. Okey. Ha, sebab APA ni dia tak ada nombor dekat reference list. Okay, ha, macam kita tengok tadi, dia susun alphabetically. Okay. Cik Syaril. Yeah. Contoh chat GPT. reference. Citation tak perlu kan? Kau buat reference ya? Dua-dua perlu. Chat GPT, citation dengan reference perlu. Macam... Contoh-contoh. Daripada ni. Ini dekat kita punya citation OpenAI 2023 rujuk appendix. Dekat reference kita letak yang ini. Okey, tapi kita nak letak dalam tu dalam Word. Insert citation tu, Word tu kita nak letak macam ni. Sekejap ya, saya tengok dekat sini dah ada ke belum. Ini. Kita nak add eh. New. Tak ada lagi format interview. ChatGPT. Tapi kita boleh letakkanlah dia punya URL dia. Okay, kemudian dia akan keluar automatik. Kita boleh edit dekat sini. Okay, dekat sini terus kita boleh edit. Okay, kalau dekat citation kita tick anak panah ni, kita boleh convert citation to static text.
kita boleh terus edit berdasarkan OpenAI 2023. Okey. Saya nak guna yang source tu apa ni untuk source tu? Guna lewat website ke atau guna ni? Kita guna website. Website. Website lah. Website tapi nama penulis tak ada lah. Ke ChatGPT. Nama penulis tak ada. Nama penulis dia kira apa tadi? OpenAI ni. OpenAI lah. OpenAI tahun. Okey. Okey, Cik Syaril. Itu kan? Okey. Ada lagi nak tanya? Ada je. Syaril, saya nak tanya. Ya. Yeah. Ini berkaitan dengan kalau kita buat ni yang undang-undang lah. Contohnya kita katakan undang-undang keselamatan dan kesihatan 1994 mengatakan macam ini. Itu ayat tu kita dah merujuk kepada akta itu. Lepas tu kita buat ayat lah dalam assignment kita. Jadi adakah kita nak simpan rujukan, citation, rujukan okey lah sebab kita simpan dekat belakang. Kemudian reference. Tapi yang citation tu macam mana? Adakah kita nak berbracket seperti tadi kan? OSHA 19, lepas tu, comma, bracket 1994. Macam tu. Ataupun kita tu ayat tu saja. Kita ambil akta lah. Berdasarkan akta apa? Akta Keselamatan 1995. Jadi kita letak kat sini lah. Akta Keselamatan Pekerjaan 1995, koma 1995. Atau kita ambil daripada mana lah akta tu. Jadi page-page tu tak perlu ni panggil? Page dalam akta tu. Sekarang section dia banyak lagi kan. Subsection. Kalau kita direct, kita kena letak page berapa? Oh, kalau ayat tu kita ambil dari kita just copy kan? Directly semua tu. Kena paste dan kalau paragraf ke subsection tu kena simpan sekali lah. Paste saja ke atau termasuk dia punya section dan paragraf ke? Masuk sekali lah. Dekat dalam bracket tu kita letak page saja. Okey, contoh paste dia sahaja. Di sini Akta Keselamatan Pekerja 1995. Okey, koma. Lepas tu page. Okey. Tapi dekat dalam penerangan kita ni mungkin kita boleh katalah di dalam akta perenggan berapa. Okey. Kita masuklah ayat tu perenggan-perenggan ni kalau kita ni lah. Cuma yang quotation. Dan quotation kita nama tu kita dengan tahun saja. Nama dan tahun saja. Sebab okey. Nanti cuma yang reference tu kita letak panjang sekali lah. Betul. Akta di belakang ni, reference dia akan keluar akta ni, tahun ni. Dia macam tu je lah. Sebab kalau akta kita ni, dia just pendek. Betul. Lah. Kalau kita tengok akta, kalau kita tengok akta ada dekat dalam buku penerbit. Macam ni je eh. Terbitan ya. Okay, kadang-kadang kita rujuk akta dia guna buku ni. Jadi kita tengok lah. Penerbit dia International Law Book Service. Tahun berapa buku ni diterbitkan. Okey, kita buat macam biasa lah. Okey. Faham dah? Terima kasih. Betul, macam buku je. Sama. Ada nak tanya yang lain? Okey, tak ada dah. Okey, saya rasa itu sahaja untuk hari ini. Okey, kalau ada sebarang pertanyaan boleh email kepada library@oum.edu.my. Saya letakkan email library semula. Dan Puan Farida boleh letakkan evaluation link tak? Okey. Rakan saya akan letakkan evaluation link untuk kita menilai semula untuk penambahbaikan . Okey, ini contact number library lah dengan social media library. Okey, tuan-tuan boleh tengok YouTube ni, cara penggunaan library menggunakan video. Okey, jadi yang sesi hari ini pun juga akan diletakkan di dalam YouTube tersebut. Okey, untuk penilaian, tuan-tuan boleh klik pada evaluation form ni. Okey, dan boleh menjawab untuk kami membuat penambahbaikan. Okey, ada soalan lain sebelum saya akhiri sekali lagi? Tak ada. Cik Rudy. Okey, terima kasih. Okey, oleh itu saya akhiri sesi pada pagi ini. Terima kasih sekali lagi
Kerana menyertai bengkel ni, kalau ada sebarang pertanyaan boleh bertanya melalui library ataupun social media library yang lain lah. Okey, dengan itu saya akhiri bengkel ni dengan ucapan terima kasih dan jumpa lagi selepas ini dalam sesi bengkel yang lain. Okey, okay, terima kasih. Terima kasih, Encik Ramli. Sama-sama, Encik Ramli.